Lagi sambung lagi bab yang ketujuh ya. Kita masuk lagi ke bab yang ketujuh, itu bab zikir, doa dan lain-lain. Dan kita sampai kepada menceritakan tentang wirid-wirid dan kelebihannya serta pembahagian ibadat mengikut waktu. Ya. Sebelum ini kita ada masuk tentang bab doa ya. Kita doa, kelebihan doa. Dan sambungan dia malam ini kita tengok wirid dan kelebihannya serta pembahagian ibadat mengikut waktu. Apabila seorang itu memiliki ma'rifatullah, ya, kalau itu ma'rifatullah yang biasa dengan ma'rifatullah, maknanya dia kenal Allah SWT, ya, dia kenal pencipta. Jadi sampai itu dia yakin terhadap janji-janji Allah SWT dan sedar bahawa umurnya pendek. Ya, bagi orang yang sampai satu hakikat, dia kenal tentang hakikat kehidupan, untuk apa dia dijadikan, arah mana dia akan pergi. Pastinya dia terasa sedar bahawa umur ini pendek. Dia mesti berwaspada dari melakukan kecuaian dan kelalaian dalam umur yang pendek. Jadi jiwa akan merasa bosan dan jemu apabila melakukan satu versi ibadat sahaja. Yang mana dia kalau kita buat solatnya biasalah, ya, lumrah jiwa manusia ini cepat bosan. Jadi di situ ada kepelbagaian dalam ibadat. Antaranya ibadah selain pada solat, selain pada sedekah, selain daripada yang biasa kita lakukan, antaranya juga adalah termasuk dia wirid. Yang wirid adalah merupakan ibadah. Jadi Allah SWT firman dalam surah Al-Insan, ayat 25-26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan sebutlah dengan lidah dan atau dengan hati akan nama Tuhanmu, yaitu di dalam dan di luar solat, pada waktu pagi dan petang, dan dengan apa keadaan pun, maka pada sebahagian dari waktu malam sujudlah kepada Tuhan dengan mengerjakan solat, dan seboleh-bolehnya bertasbihlah memujinya dengan mengerjakan solat tahajud pada sebahagian yang panjang dari waktu malam. Jadi ayat di atas, ayat tersebut dan juga ayat-ayat yang lain menunjukkan bahawa jalan untuk menuju Allah SWT ialah dengan meneliti waktu-waktu yang sesuai, dan seterusnya mengisi waktu tersebut dengan wirid-wirid secara berterusan. Maknanya dalam kehidupan kita ni, kita sentiasa mencari ruang waktu untuk supaya kita dapat untuk berwirid, untuk berzikir kepada Allah SWT. Malahan kehidupan kita ni memang tak lepas tuan-tuan, tak lepas daripada kehidupan kita di zikir, sentiasa penuh dengan zikir sepatutnya. Mana dia orang kata celik, waktu kita celik saja daripada waktu apa tidur tu sampailah kita masuk balik untuk tidur semula. Maknanya dia pasal dia tak terlepas daripada wirid-wirid. Hatta kita dalam kenderaan Nabi bekerja apa semua, kita tak lepaskan diri kita pada wirid. Tolong tu berzikir kepada Allah SWT. Maknanya kehidupan ni sebenarnya indah, dalam Islam ni indah. Allah tak lepaskan kita sebenarnya supaya tidak ada ruang sepatutnya hasutan syaitan dan iblis masuk ke dalam jiwa kita. Sebab ruang kita tu sebenarnya sepanjang waktu kita dipenuhi dengan zikir, wirid dan zikir. Sepatutnya begitu. Jadi maknanya kita kalau cuai terlalai dalam waktu tersebut, maka satu kerugian kepada kita sebagai manusia yang diciptakan Allah SWT khusus untuk mengabdikan diri kepada. Dalam ayat yang lain firman Allah SWT,
Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Shallallahul azim. Yang bermaksud, dan dialah yang menjadikan malam dan siang silih berganti untuk sesiapa yang mahu beringat, yaitu memikirkan kebesarannya atau mahu bersyukur akan nikmat-nikmatnya itu. Surah Al-Furqan ayat 62. Dengan maksud kedua-duanya saling ganti mengganti, mengganti dengan yang lain agar apa yang tercicir pada salah satu daripadanya dapat ditunaikan pada masa yang kedua. Mana dia sepanjang masa itu. Kalau kita tercuai ataupun terabai waktu yang petang siang dia, Allah Taala bagi pada ruang malam, ada lagi ruang. Terabai waktu malamnya, siangnya ada. Maknanya dia tidak terbuang begitu saja. Maknanya ruang waktu untuk berzikir berzikir itu cukup luas pada kehidupan kita. Kemudian beberapa wirid pada waktu siang dan malam. Cerita tentang siang dan malam, dia ada wirid-wirid dia. Jadi dia sebut wirid ataupun kalau terjemaah dia aurat. Kalau tahu wirid, jemaah dia aurat. Banyaklah wirid dia. Jadi bila sebut wirid itu siang dan malam, dinyatakan di situ ada sandaran daripada Rasulullah SAW. Jadi yang afdal kita yang digalakkan zikir kita mesti ada sandaran daripada Rasulullah SAW, ataupun zikir yang maksud. Itulah lebih afdal daripada yang wirid-wirid yang kita tak tahu mana pada dia punya punca dia, daripada apa dia punya sandaran dia. Kebanyakan hari ini orang berzikir, walaupun kalimah-kalimah zikir itu ada apa yang mana yang baik, tetapi dia tidak ada sandaran daripada Al-Quran ataupun daripada Rasulullah SAW sendiri. Mungkin dia kurang ada. Itu lebih baik kita berzikir ikut apa yang telah diturunkan bagi Rasulullah SAW, diwariskan kepada kita oleh Rasulullah SAW dalam sunnah dia, dalam hadis dia. Banyak. Tapi orang banyak zikir-zikir yang tak ada sandaran tu. Mungkin dia ada buat sendiri, tapi kadang-kadang zikir itu tidak bertentangan dengan kalimah itu yang dianjurkan. Itu jadi kalimah yang baiklah. Tapi itu lebih afdal. Yang zikir yang maksur tu, yang disusun dalam maksurat ada maksurat itu memang ada sandaran daripada Rasulullah SAW. Itu lebih baik, lebih afdal daripada kita zikir kita tak tahu, kita mungkin cita-cita sendiri. Tak salah kita berzikir itu sebab dia asalkan dia kalimah yang baik itu zikir. Tapi adalah baik kita ambil yang ada sandaran daripada Rasulullah SAW. Jadi beberapa wirid pada waktu siang dan malam satu-satunya. Terdapat 7 waktu di siang hari dan 6 waktu pada malamnya, yang mempunyai bacaan wiridnya yang tertentu. Kami akan tanya penulis pengarang tulis ini, dia akan sebutkan kelebihan setiap satu daripadanya beserta peranan dan perkara-perkara berkaitan dengannya. Yang pertama, amalan atau wirid-wirid pada waktu di siang hari. Yang pertama, waktu antara terbit fajar kedua hingga terbit matahari. Dibagi kat sini. Maknanya kalau boleh tu, kalau kita lambat buatlah sampai itu awal sampai. Kalau dah kita yang buat tua-tua nama pencen, kita tak apa duduk apa semua, dia boleh buat. Tapi iaitu waktu fajar, terbit fajar kedua hingga terbit matahari. Ia adalah waktu yang sangat mulia. Allah SWT telah bersumpah dengannya sebagaimana dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, was-subhi idza tanaffas. Yang bermaksud dan siang apabila ia mulai terang. Surah At-Takwir ayat 18, yaitu ketika bangkit dari tidur hendaklah menyebut nama Allah. Ini dah diajarkan biasa tuan-tuan. Kadang-kadang kita tak terbaca pun. Dengan membaca
Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Kadang kita tahu kita hafal lah. Tapi bila terbangun tidur tu kadang-kadang lupa. Tak tahu buat dia. Benda tu mudah. Tapi belum tentu kita dapat lazimkan. Kecuali kita kata kita kena azam yang kuat, kita baca selalu, baru menjadi kebiasaan, maka dia di situ wirid yang tetap dalam kehidupan kita, iaitu bermaksud segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan serta mematikan kami dan kepadanya lah dikembalikan. Makna di sini kita baca, bila baca zikir ni, kita mengingati kematian. Kalau sebelum tidur tu kita Bismillah mahya wa amut. Kita baca Bismillah kita dengan nama Engkau ya Allah, aku hidup dan aku mati. Makna dia tidurnya kita tu itu ada sebahagian dari kematian. Ada orang tak bangun kan, dia terus jalan untuk menemui Allah SWT. Jadi itu sebab selepas saja orang tidur, kita puji Allah SWT, iaitu yang telah menghidupkan kami dan selepas mana mematikan kami, dan kepadanya kepadanya tempat kembali. Jadi maknanya itu zikir itu banyak mengingatkan kita bahawa kita tidaklah cintakan dunia. Cara satu wasilah ataupun cara untuk mengelakkan daripada perasaan cinta, terlalu cintakan dunia dan takutkan kematian. Dan sentiasa bila baca wirid itu baca doa, kita sentiasa bersedia, bersiap siaga untuk menemui Allah SWT. Ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan Al-Bukhari dari Nabi SAW. Muslim meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu katanya, apabila waktu petang, Rasulullah SAW berwirid sebagaimana berikut: Amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-lailah wa khaira ma ba'daha. Wa a'udzu bika min syarri ma fi hadhihi al-lailah wa syarri ma ba'daha. Rabbi a'udzu bika min al-kathal wa su'il kibar. Rabbi a'udzu bika min azabin fin nar wa azabin fil qabr. Itu antara zikir doa yang maksud yang diamalkan oleh Rasulullah SAW. Yang bermaksud berpetang-petang kami dalam keadaan kerajaan itu adalah milik mutlak Allah. Segala puji bagi Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya kerajaan dan segala kepujian. Dia Maha berkuasa ke atas setiap sesuatu. Tuhanku, aku memohon kepadamu kebaikan yang ada pada malam ini dan juga kebaikan selepasnya. Dan aku berlindung denganmu daripada kejahatan malam ini dan juga kejahatan selepasnya. Tuhanku, aku berlindung denganmu daripada sifat malas dan keburukan sifat takabur. Tuhanku, aku berlindung denganmu daripada azab api neraka dan juga azab kubur. Alangkah cantiknya dibaca oleh setiap umat Islam, setiap orang beriman. Malah kalau dibacalah kepada mereka-mereka yang berkuasa, mereka yang ada kedudukan, dia akan menyedarkan diri dia. Kalau pemimpin-pemimpin bila baca, dia tahu bahawa kerajaan yang ada pada dimiliki adalah bukan kerajaan mutlak pada manusia. Jadi dia menyedarkan. Sebenarnya inilah wasilah untuk menyedarkan kita, umpamanya orang yang ada yang memegang tanpa satu jawatan dan sebagainya, bahawa apa yang mereka miliki tidak kekal lama. Ini besar di makna zikir yang dibacakan, yang diajarkan Rasulullah SAW, yang mengingatkan kita semua bahawa segala apa yang kita miliki adalah milik Allah SWT. Sampai kita minta berlindung daripada sifat takbur, keburukan, malas dan sebagainya. Ini dan akhirnya di ujungnya azab api neraka dan azab kubur. Ini sepatutnya melembutkan hati manusia yang keras,
Yang apa? Yang takabur, yang kadang lupa kepada hakikat kehidupan yang sementara. Kelebihan zikir ya, kalau dibacakan zikirnya maksur tadi. Zikir daripada Rasulullah SAW. Kemudian di waktu pagi baginda juga berwirid seperti itu, yaitu asbahna wa asbahal mulk, yang sama tadi. Tapi ditukar daripada amsayna kepada asbahna. Maksudnya dia petang kemudian pagi. Kami berpagi-pagi dalam keadaan kerajaan itu adalah milik mutlak Allah hingga akhir dia. Ini jelas sebagai muhasabah tuan. Bila buat zikir ni maknanya muhasabah kepada orang yang berzikir. Dan bila dibaca zikir beramai apa? Kerana ramai seperti amalkan mengingatkan kita semua bahawa segala-galanya adalah milik mutlak Allah SWT, bukan milik manusia. Begitu juga membaca sebanyak 3 kali Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul alim. Kita mau surat yang disusun Imam Syekh Hasan Banna, susun dah cantik dah. Ya, zikir-zikir yang masuk disusun cukup kan? Ada zikir Imam surat kubro dan sugro. Kalau kubro tu kita lazim kita amalkan tu kita setengah jam. Kalau yang sugro tu mungkin dalam 5 minit dah habis. Jadi disusun cantik oleh Imam Syahid As-Sambanna. Termasuk ayat tadi Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah yang maha, yang mana sesuatu yang disebut nama Allah bersamanya ia tidak akan memudaratkan sama ada di bumi atau di langit, dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Dan diriwayatkan inilah yang dibaca oleh Sayyidina Khalid bin Al-Walid bila dia makan racun ni. Sebab apa doa ni dia tidak kemampu beri kemudaratkan racun tersebut kepada diri dia. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru. Tidak ada yang akan memudaratkan sama ada di bumi atau langit. Maknanya dia inilah penawar. Ya. Kalau kita kena bisa racun dan sebagainya, apa yang merosakkan. Tapi bukan saja kita test tak boleh lah. Dia bukan test. Yang benar-benar setelah diamalkan pada dia terkena secara tak langsung, maka dia tidak ada kemudaratan. Juga wirid raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ini pun ada dalam surat, yaitu aku redha bahawa Allah Tuhanku, Islam agamaku, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul. Dan di situ pengakuan kita terhadap Allah SWT sebagai Tuhan, dan Islam itu sebagai satu cara hidup, dina. Kalau di sini diterjemahkan agama, sedangkan di itu kalau diterjemahkan dalam kata yang luas dia satu cara hidup. Dan itu Islam ini sepatutnya satu cara hidup dan sistem kehidupan manusia. Tetapi malahnya kita hari ini tuan sikit-sikit je kita tak dapat mengamalkan semua. Itulah yang cukup yang menyedihkan. Tak seperti mana yang berada ketika berada di zaman Rasulullah SAW sehinggalah di zaman Khalifah. Tetapi bila hilangnya Khalifah, pertahanan tampuk pemerintahan Islam di dunia ini, maka kita telah dapat rasa sikit-sikit tak mendapat rasai seluruh yang dalam kehidupan kita. Sedangkan dalam zikir yang diajarkan Nabi itu mengatakan Islam itu adalah sebagai satu tata cara hidup, peraturan dan undang-undang. Hari ini orang ambil yang mana yang sesuai dengan kehidupan itu dia ambil. Yang tak sesuai itu rasa orang marah ke apa tinggalkan. Ini sebenarnya agama Islam tidak boleh Islam tidak boleh dipilih-pilih. Dia mesti diamalkan. Boleh mesti dilaksanakan secara total dalam kehidupan manusia. Sebab itu diakui dalam Al-Quran sendiri, Inna dina indallahil Islam. Allah SWT sesungguhnya yang agama yang diredai, yang diiktiraf di sisi Allah SWT adalah Islam. Tidak seperti mana yang didakwa oleh kebanyakan hari ini. Semua agama ini sama, tak sama.
Pendakwaan mengatakan agama semua sama tak sama. Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam ini tetap tinggi di atas dan tidak boleh ada agama lain yang boleh mengatasinya. Jadi kalau ada pandangan hari ini cuba yang cuba didoktrinkan dalam pemikiran manusia ini bahawa Islam ini semua sama. Kalau agama ini tiba-tiba siapa Islam, kalau Islam menyembah Allah SWT, agama-agama lain pun sembah Allah juga. Walaupun memang hakikatnya mereka ada mengakui Tuhan Allah SWT itu sama, tetapi peribadatan yang dilakukan oleh mereka adalah menyimpang dari ajaran agama yang sebenar. Walaupun pada dulunya, pada awalnya seperti agama Yahudi dan Nasara adalah agama yang bertepatan, yang dibawa oleh Nabi Isa AS. Bukan tidak bagi Nasara atau Nasara, tak bagi Yahudi, tapi sebenarnya apa yang dibawa yang dibawa oleh para nabi itu adalah Islam. Tak betul lah pendakwaannya itu agama lain diiktirafkan. Namun begitu dalam pengiktiraf kita sebagai agama tersebut bukanlah kita maknanya kita musnahkan secara mereka tempat-tempat ibadah mereka tak. Tapi dalam kata lain dia tak boleh mengakui bahawa agama Islam ini sama yang dianuti oleh agama-agama lain. Itu yang kita kena dibezakan. Itu sebab doa kita doa raditu billahi rabba wa bil islam dina wa muhammadin nabiyya wa rasulah. Itu yang kita i'tiqadkan. Jadi setelah salat subuh, ketika masih dalam keadaan melipatkan kedua kakinya, Rasulullah SAW belum bercakap. Baginda berwirid dengan wirid berikut sebanyak 10 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ketika waktu subuh, sebelum dia melipatkan kaki. Adapun dia keadaan dia ketika masih dalam keadaan melipatkan dua kakinya itu tidak ada. Di sini dia tak sabit dengan nas. Jadi tak ada sandaran di situ. Cuma yang katakan Nabi berzikir mengamalkan wirid. La ilaha illallah wa la syarikalah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu memang ada. Cuma tambahan ketika duduk. Maknanya tidak semestinya wirid ini dilepaskan selepas solat. Dia boleh, maka walaupun dia bukan di luar solat. Baginda juga membaca wirid yang dinamakan sebagai penghulu istighfar, yaitu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu bi ni'matika wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Ini penghulu segala istighfar, penghulu istighfar. Yaitu ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Engkau telah menciptakan aku. Aku adalah hamba-Mu dan aku sentiasa berpegang dengan janji-Mu sedaya upayaku. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan yang aku lakukan. Aku mengakui daripada kejahatan. Aku mengakui nikmat-Mu ke atasku dan aku juga mengakui dosaku. Oleh itu ampunilah dosaku, sesungguhnya tiada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Engkau sahaja. Kan bisa kita dengar orang baca ni tapi kau tak faham pun tak jadi juga. Dia tak tak menghubungi dalam jiwa kita kan. Jadi kita faham. Kalau boleh baca dengan istighfar, baca dengan faham makna dia. Tentunya baginda membaca asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Pun semua ni ada susunan zikir yang maksud dalam maksud yaitu berpagi-pagi kami di atas agama Islam yang fitrah, suci di atas asas keikhlasan, di atas nama agama Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan agama bapa kami Ibrahim alaihissalam yang suci, dan baginda bukanlah sekali-kali dari kalangan orang-orang yang syirik. Dia pada kita mengakui kita sentiasa berada dalam keadaan Islam, fitrah Islam. Islam adalah agama fitrah. Maknanya dia itu yang membezakan
dengan agama lain. Islam adalah agama fitrah, suci, ya. Dia bersih, dia tak bercampur aduk dengan penyembahan berhala, penyembahan kepada makhluk dan sebagainya. Ini yang diakui, yang diwujudkan oleh Rasulullah SAW. Kemudian dalam doa yang lain, bagi dia juga, ini mungkin tak ada dalam surat, tetapi dalam doa-doa biasa dibaca. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Ya Allah, ya Tuhanku, perbaikilah bagiku agamaku yang menjadi pemelihara urusanku. Perbaikilah duniaku yang padanya aku menjalani kehidupan, dan perbaikilah akhiratku yang padanya tempat kembaliku, serta jadikanlah kehidupanku ini sebagai tempat aku menambah segala kebaikan, dan jadikanlah mati itu sebagai kerehatan kepadaku daripada segala kejahatan. Cantik doa tuan, yang kita minta. Di mana Allah SWT kita minta, ya, agama, perbaikilah bagiku agama yang menjadi pemelihara urusanku. Mana dia kita menjadikan Islam ni sebagai pemelihara dalam urusan kita, kehidupan kita. Mana dia Islam sepatutnya melindungi segala urusan kehidupan kita ni, yang taklah kebaikan, melindungi kita daripada sebarang kerosakan, kebinasaan. Mana dia agama. Nabi jadikan doa dengan permintaan agama Islam ini sebagai pelindung daripada segala kebinasaan, kerosakan. Maknanya dia tak ada jalan lain, mesti dia kembali kepada Islam sendiri. Kemudian perbaikilah duniaku yang padanya aku menjalani kehidupan. Kita minta, ya, dunia ni jadi dunia apa yang terbaik untuk diri kita dalam kita menjalani kehidupan ni. Kemudian akhirat kita pun kita minta, perbaikilah akhiratku yang padanya tempat kembaliku, serta jadikanlah kehidupan ini sebagai tempat aku menambah segala kebaikan. Maknanya hidup kita ini sepatutnya tempat untuk menambahkan kebaikan, bukan untuk menambahkan kejahatan. Dan mati itu adalah untuk menghentikan segala, untuk merehatkan kita daripada segala kejahatan. Kalau yang banyak mendorong pada kejahatan, mati itulah yang akan menghentikan daripada melakukan kejahatan. Allah Ta'ala berikan kemudahan, bagi kesempatan untuk kita bertaubat kepadanya. Dan satunya berdoa dengan doa Abu Darda. Anjuran untuk berdoa dengan Abu Darda punya doa. Apa doa dia? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbil arshil azim ma sya'allahu ma sya'allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidh bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Itu aku Darda. Yang bermaksud, ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Hanya kepada Engkau aku bertawakal, dan Engkaulah Tuhan yang memiliki arasy yang agung. Apa yang dikehendaki Allah pasti berlaku, dan apa yang tidak dikehendaki Allah ia pasti tidak berlaku. Tiada upaya dan kekuatan melainkan dengan izin Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Aku meyakini bahawa Allah maha berkuasa ke atas setiap sesuatu. Sesungguhnya ilmu Allah meliputi segala-galanya. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berlindung denganmu dari kejahatan diriku dan kejahatan setiap binatang yang Kau kuasainya. Sesungguhnya Tuhanku di atas jalan yang lurus. Doa. Doa-doa yang tersebut di atas perlu dilapas oleh setiap orang yang mahukan kebaikan. Itu contoh-contohnya doa yang masuk banyak itu tuannya. Mungkin kalau kita nak hukum tak amal lah. Macam mana orang boleh cari doa yang lain daripada sandaran Rasulullah SAW?
Sedangkan apa yang Rasulullah sediakan bawa tu dah tak cukup dah sebenarnya. Tapi kalau ada yang lain zikir-zikir mana-mana datang, Allah lah tak tahu lah. Ajar dia apa? Yang kita bimbang kadang-kadang itu tak apa tidak bukan apa mendatangkan kesan hasil dia. Ya. Tapi kalau dia kepada Rasulullah SAW dapat memberikan kesan dalam kehidupan kita. Jadi sebelum keluar dari rumah untuk menunaikan solat subuh, dia seharusnya sembahyang solat terlebih dahulu di rumahnya, kemudian keluar menuju ke masjid sambil berdoa. Kalau rumahnya dekat sebelah kan, dia doa. Kalau Nabi kan dia solat sunat dulu subuh, solat subuh, dua rakaat, baru kemudian dia berdoa. Kemudian dia keluar menuju ke masjid sambil berdoa, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilin, alaika bihaqq wa bihaqqi mamsyaya hadza fa inni lam akhruj asyarran wala bataran wala riya'an wala sum'atan kharajtu itqa'a sakhatik wa ibtigha'a maradatik as'aluka an tunqidhani minan nar innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Yang bermaksud, ya Allah, ya Tuhanku, aku memohon kepada Engkau dengan kebenaran mereka yang memohon kepada Engkau dan kebenaran tempat laluanku ini. Sesungguhnya aku tidak keluar dalam keadaan sombong, tidak mensyukuri nikmat, riak dan bermegah. Aku keluar dalam keadaan takutkan kebukaanmu dan mencari keridhaanmu. Aku mohon kepada Engkau agar Engkau selamatkan aku dari api neraka. Sesungguhnya tiada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Engkau sahaja. Maksudnya doa apa tuan-tuan? Kita nak pergi ke masjid Rasulullah, ya, benda untuk melakukan kebaikan, tapi masih lagi kita minta, Nabi minta lagi supaya dia lalu untuk di dalam keadaan dia tidak takabur, riak. Itu sebab kita nak nauzubillah kan, tak mau kan kita pergi ke masjid dan apa kita bersuara kan, sebab adanya sifat riak kita pergi untuk menunjukkan pada orang kita rajin di masjid, rajin bersuara apa semua. Jadi di situ di doa Nabi minta doa tu supaya bila kita sampai ke surau ke masjid itu dalam keadaan kita apa amal tu diterima. Tapi bila kita dah langkah riak, langkah takabur, sombong dan sebagainya, maka di situ amal yang kita lakukan tu takutnya kosong, ya, dibimbangi kosong dalam rekod amal kita di akhirat kelak. Jadi kita minta doa di situ kan. Ya. Kita minta Allah SWT dan apa tidak apa kita ni keluar tidak dalam keadaan sombong dan sentiasa bersyukur nikmat dia dan tidak bermegah dan kita takut kepada kemurkaan Allah SWT. Kemudian apabila memasuki masjid, hendaklah dia berdoa sebagaimana yang diriwayatkan oleh Muslim dan kitab sahihnya bahawa Nabi SAW bersabda, "Idza dakhala ahadukumul masjida falyusallim 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam summa yaqul Allahumma iftah li abwaab rahmatik wa idza kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik." Ini masuk masjid, adab keluar masjid dan masuk masjid. Ini yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi setelah selesai solat subuh disunatkan tidak berganjak tempat sembahyangnya, solat sehingga terbit matahari. Tapi kalau orang bekerja tak nak buat kan, macam boleh buat ni. Kita nak bekerja apa semua, itu mampu yang kita mampu, mana yang kita mampu kita lakukan. Ya. Anas radhiyallahu meriwayatkan daripada Nabi SAW bahawa baginda bersabda, "Man shallal fajr fi jama'atin thumma qa'ada yazkurullaha hatta tatlu'a asy-syams thumma shalla rak'atayn kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umratin tammatin." Tiga kali itu. Ya, sesiapa yang solat subuh berjemaah kemudian dia duduk berzikir kepada Allah sehingga terbit matahari dan kemudian dia mengerjakan solat 2 rakaat, baginya pahala seumpama pahala menunaikan haji dan umrah yang sempurna. Itu menekan 3 kali Nabi sebut sempurna. Maknanya besar ganjaran dia.
bagi orang yang mampu buat ni, Masya Allah, ya. Dia dia solat subuh berjemaah, kemudian dia duduk berzikir kepada Allah SWT sehingga terbit matahari. Kemudian dia kerjakan sembahyang 2 rakaat. Pada 2 rakaat tu apa? Sunat isyraq. Maka dia punya pahala tu umpama pahala menunaikan haji dan umrah yang sempurna. Jadi waktu tersebut hendaklah dimanfaatkan dengan melakukan 4 perkara, yaitu doa, zikir, bacaan Al-Quran dan berfikir. Hendaklah dia melakukannya semampu yang boleh dan berfikirlah bagaimana cara untuk mengatasi halangan dan gangguan daripada melakukan kebaikan, supaya dia dapat melaksanakan tugas-tugas hariannya. Berfikir juga tentang nikmat Allah agar dia menjadi insan yang sentiasa bersyukur. Itulah dia waktu yang dia dia digariskan. Ada 6 waktu siang, 7 waktu malam. Yang dibahagikan. Maknanya dia panjang masa untuk kita berwirid berzikir itu. Ada luas ruang untuk kita mengingati Allah SWT, berzikir kepada Allah SWT. Dan waktu yang seterusnya ada waktu antara terbit matahari, sambung lagi sehingga waktu duha, yaitu setelah berlalu 3 jam pada awal siang harinya. Jika diandaikan siang hari berjumlah 12 jam, dia adalah 1/4 daripadanya. Waktu ini adalah waktu yang sangat mulia. Dan waktu ini juga 2 perkara yang perlu dilakukan, yaitu sholat duha, melakukan perkara yang berkait dengan orang ramai seperti menziarahi orang sakit, menguruskan jenazah, menghadiri majlis ilmu dan menunaikan hajat orang sedang. Mana dia yang cerita di sini sepanjang hari kita hidup ni penuh dengan perkara yang bermanfaat, yang mendatangkan ganjaran di sisi Allah SWT. Jadi kemudian yang seterusnya, panjang itu saya rasa sampai tahap ni dulu untuk malam ni kita sampai ke waktu yang kedua. Dia sampai ke waktu yang ke 7 ya, ada 7 waktu. 7 waktu dalam sehari dibagikan itu. InsyaAllah. Tuan-tuan ya, mudah-mudahan apa yang kita kupakan tadi mendapat manfaat kita bersama dan jadi amalan ya. Semampu kita berdoa, mudah-mudahan Allah SWT berikan ruang kepada kita untuk melakukan amal-amalan yang pada waktu-waktu yang telah dibagikan tadi, insyaAllah. Jadi sekadar mohon maaf sedikit kekurangan. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtama'at ala mahabbatik wa taqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik wa wasikillahumma rabitataha wa adibutaha wa hadiha subulaha واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرف صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك بمعرفتك وأمسها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين اللهم آمين. صل اللهم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا والحمد لله رب العالمين.